Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Hafizan Haikal bin Jamizan. Saya daripada IIT Pride akan membentangkan projek saya iaitu alat bantu mengajar otomotif alarm sistem. Penyelia projek saya adalah Encik Muhammad Zainadi dan saya menjalankan projek ini secara individu. Namun projek ini menggabungkan antara alarm sistem dan juga central lock system. Central lock system dikendalikan oleh individu lain iaitu Alif Farhan. Baik, alat bantu mengajar ni dia dilengkapi dengan komponen-komponen utama yang perlu digunakan untuk menjalankan sebuah alarm sistem. Namun kegunaan dia mudah sahaja dan detail pun disusun dengan cara yang mudah untuk senang difahami oleh pengajar dan pelajar. Projek ini dijalankan untuk kegunaan pelajar dan pengajar di Institut Latihan Pendidikan Pride. Hanya di situ sahaja kerana projek ini dijalankan dengan skop iaitu digunakan di IIT Pride. Kerana IIT Pride tidak mempunyai alat bantu mengajar yang mempunyai komponen-komponen ini. Okey, untuk function alat bantu mengajar ni iaitu dia macam dekat kereta-kereta basic macam kereta-kereta Viva, macam dekat Wira lama dan juga dekat Azia. Dia central lock yang basic dan juga alarm yang basic, iaitu menggunakan remote seperti ini. Hanya menggunakan dua button sahaja, on dan lock dan unlock. Bila kita lock, kita akan nampak dekat central lock system tu dia akan turun dan juga akan ada bunyi daripada siren iaitu daripada alarm system. Dan bila kita unlock, dia akan berbunyi dua kali daripada siren dan juga actuator itu dia tempat macam dekat kereta-kereta biasa. Kemudian alarm system juga dia mempunyai function iaitu untuk mencari kenderaan kalau kita parking ni, kita lupa letak dekat mana, kita just hold button ilmu sikit, signal lamp akan menyala supaya kita boleh cari kereta kita. Alright, itu saja daripada saya. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum.